7 tanda kawan tak guna yang kau patut cut off Bila kita sembang pasal nak hidup lagi baik Ramai orang fokus pada benda yang besar Kerja baru, gym, duit, disiplin dan rutin Tapi ramai lupa satu benda paling penting iaitu Kawan kau menentukan arah hidup kau Sebab tu kadang kau dah kerja kuat Dah cuba berubah tapi tetap rasa stuck sebab kau dikelilingi dengan orang yang penuh tarik engkau ke belakang. Hari ni aku nak cerita pelah-lahan tujuh kawan tak guna yang kau sebenarnya patut cut off untuk jaga mental kau masa kau dan masa depan. Nombor 1, kawan yang terpaling mangsa keadaan. Orang macam ni fikir bumi ni berpaksi pada dia Dan hidup dia lah yang paling menderita Tak semua orang faham dia Dia akan selalu salahkan orang lain Dan tak pernah nak refleksi diri dia sendiri Ayat biasa yang dia akan cakap Kalau bukan sebab dia, aku tak jadi macam ni Dia bercerita dengan nada sedih untuk dapatkan perhatian Bukan untuk cari penyelesaian dia akan salahkan dia datang daripada broken family lah, pasangan dia toksik lah, adik-beradik dia teruk lah, macam-macam. Dalam kepala otak dia, semua orang kena berubah kecuali dia. Action dia sendiri jarang diakui salah. Dia suka stay dalam masalah sebab identiti mangsa beri dia perhatian atau alasan. Bila ditegur, dia, dia defensif. Bila tegur sikit, terus marah, sentap atau buat muka sedih, dia akan cakap, "Kenapa semua orang nak serang aku?" Kalau dia bercerita, versi dia bagi biasanya dah ditapis untuk jadikan dia betul, orang lain tu jahat. Orang macam ni suka guna ayat dramatik apa yang dia akan ungkapkan selalunya Aku memang tak pernah bernasib baik Aku ni selalu kena pijak Ataupun dia akan cakap Aku ni dah malang sejak lahir Kalau sekali sekala nak mengadu tak takpelah Ni tiap kali jumpa ada je masalah Masalah paling besar Bila lama-lama kau rapat dengan orang macam ni Lama-lama pun kau akan jadi macam dia kau akan mula cepat salahkan orang, susah nak reflect diri, suka cari simpati, tak berani ambil tanggungjawab. Dan bila hidup kau stuck, dia akan tarik kau masuk dalam lubang sama dengan dia sebab dia selesa duduk dalam mindset hidup aku malang. Orang macam ni tak perlukan solusi, dia cuma perlukan penonton. Kalau kau terus jadi penonton drama dia, hidup kau tak akan ada chapter baru. Nombor dua, kawan penyerap energi. Ini jenis kalau kau dengan dia 5 minit, bateri hidup kau tinggal 2%. Aura dia berat, nada suara dia pun letih. Apa yang keluar dari mulut dia cumalah rungutan, marah, negatif, kisah drama orang, masalah yang sama sejak 2019. Kau datang dengan mood ok tapi kau balik dengan rasa down Kau datang dengan happy, kau balik dengan rasa tak guna dia tak buat on purpose tapi dia memang bergerak macam vacuum. Dia hisap positif semua orang. Dan manusia jenis ni tak akan berubah selagi dia tak sedar masalah diri dia. Kau boleh nasihat 10 kali pun dia tetap akan sedut energi kau. Kalau kau tengah nak improve hidup, jangan heran kenapa kau selalu rasa lemah semangat. Sebab environment kau tak support perkembangan kau. Kawan yang betul ni bagi api, bukan padamkan api. Nombor tiga, kawan yang nak kau naik tapi jangan lebih daripada dia. Ini paling ramai dan paling ramai tak perasan. Ini jenis kawan yang sokong sikit-sikit tapi bukan sepenuhnya. Dia okey tengok kau naik selagi kau dekat bawah dia. Kalau kau dapat kerja lagi bagus, dapat gaji lagi baik, dapat pasangan lagi cantik atau lagi handsome, badan makin fit, hidup makin stabil, dia akan mula iri hati. Atau tiba-tiba dia bagi komen sinis Tak ada lah power mana pun Tu sebab nasib kau je Atau dia akan cakap Aku dulu pun boleh naik macam kau Cuma Bila kau naik sikit Ego dia rasa terancam Kau improve sikit Dia mula rasa tak selesa Kawan sejati ni celebrate kita Kawan palsu rasa macam kita ni potong line dia Orang macam ni takkan bantu kau naik Sebab kenaikan kau tu ancaman terhadap identiti dia Kalau kau simpan kawan macam ni lama-lama Kau akan rasa bersalah bila nak berjaya Nombor empat, kawan yang suka ambil kesempatan Kawan macam ni bukan datang dengan pisau Tapi dia akan datang dengan Bro, minta tolong sikit dia pandai cocok perlahan-lahan, pandai main simpati dan pandai buat kau rasa bersalah Kalau kau tak bagi dia apa yang dia nak Bila dia susah, kau orang pertama dia cari Tapi bila engkau yang susah, dia lah yang senyap Dia hanya muncul bila ada keuntungan untuk dia Kawan macam ni ada habit, suka pinjam tapi tak pernah nak pulang Apa yang selalu keluar dari mulut dia adalah Boleh pinjam dulu tak? Nanti aku bayar Alah kejap je 3 bulan kemudian dia dah lupa. Kalau kau tanya dia mulalah buat muka macam kau pula yang bersalah. Bila kau lepak pula dia ada macam-macam alasan, tak bawa cash lah, phone tak boleh QR lah, lupa bawa wallet lah, nanti aku transfer balik lah. Tapi sampailah kesudah tak ada pun. Satu hari kau sedar, kau cumalah bank yang bergerak. Kawan macam ni hanya baik bila dia nak sesuatu. Tiba-tiba caring, tiba-tiba friendly, tiba-tiba banyak puji Tapi pattern dia jelas Bila dia perlukan pertolongan, tiba-tiba dia jadi kawan paling sweet Dia guna kesian sebagai senjata Ayat-ayat dia, Allah bro kau kan boleh, kau baik, tolonglah Sampai hati kau, kau tak kesian ke dekat aku? Dia minta tolong bukan sebab terdesak Dia minta sebab dia tahu kau tak sampai hati nak cakap tidak Nombor 5, kawan yang joy killer. Kawan joy killer ni bukan sekadar tak suportif. Dia ada talent semula jadi untuk padamkan semangat kau macam tiup lilin hari jadi. Kau datang dengan mood happy, bawa cerita best, semangat tinggi. Dia pula datang dengan aura biar aku spoilkan semuanya. Kau share benda seronok, dia auto balas dengan negatif. Kau excited dapat gaji naik, dia jawab alah sikit je tu. Kau cerita dapat gym PR baru, dia kata, "Biasalah, newbie gains." Kau baru balik travel. Contohnya kau cakap, "Bestnya pergi Phuket." Kau nak share pengalaman kau, tapi dia pula akan cakap, "Alah, biasa je tu. Baik kau pergi Bali, lagi best." Apa je berita gembira kau, dia akan cari angle untuk buat benda tu nampak macam biasa, tak special atau tak cukup bagus. Dia tak boleh tengok kau happy terlalu lama. Kau baru beli kereta A, dia kata Kenapa tak beli kereta B lagi best Cuma tambah sikit je Senang cerita semua benda lah tak kena Kawan Joy Killer ni juga suka point out Benda kecil sampai spoil moment Contohnya kau ambil gambar makanan Dia akan komen Aduh sudu tu sengit lah Kau share outfit kau Dia akan cakap Baju kau tu ada kedut Benda yang tak penting pun jadi isu Bila dia buka mulut Kawan macam ni memang suka cari benda yang kurang perfect. Dia tak nampak effort. Dia tak nampak progress. Dia hanya nampak benda yang tak cukup. Joy killer. Sentiasa cari cacat sebelum dia cari yang cantik. Bila kau kawan dengan orang yang pesen macam ni, lama-lama kau akan hilang keyakinan diri. Apa yang sepatutnya kau bangga, kau rasa tak layak untuk bangga. Kau mula ragu-ragu buat keputusan dan kau akan sentiasa rasa bersalah walaupun bukan salah engkau. Nombor 6, kawan yang tak makan nasihat Ini yang paling buatkan kau emotional drain Dia datang dengan masalah yang sama berulang-ulang Dan kau pun bagi nasihat yang sama berulang-ulang juga Dia tetap ulang buat kesilapan tu berulang-ulang lagi Dia ni jenis tak nak berubah Dia cuma nak tempat mengadu Dan masalah dengan orang macam ni Dia buat kau rasa macam kau kena bertanggungjawab ke atas hidup dia kau pula jadi macam terapis yang tak dibayar Kau rasa bersalah kalau kau tak reply Kau rasa jahat kalau kau tak layan dia Padahal orang yang tak nak berubah Tuhan pun tak ubah dia Nasihat cuma berkesan pada orang yang sedia menerima Kalau kau terus paksa diri tolong orang yang tak nak ditolong Kau yang rosak Nombor tujuh Kawan yang terpaling betul Ini spesies walking ego dia tak boleh kalah, dia tak boleh ditegur dan tak boleh terima apa-apa yang tak ikut cara dia. Bagi dia, pendapat dia paling betul Pengalaman dia paling betul Cerita dia paling betul Cara dia paling betul Pengetahuan dia yang paling betul Orang macam ni dia sebenarnya tak nak berkawan Dia cuma nak compete Dia compete dengan hujah Dia compete dengan cerita Dia compete dengan pengalaman Dia compete dengan pencapaian kalau dia tengok kau betul, dia akan cari cara buat kau nampak salah. Berbual dengan orang macam ni bukannya berbual, tapi bagi dia pertandingan. Kalau kau simpan kawan macam ni lama-lama, kau akan hilang suara, kau akan hilang keyakinan, kau akan rasa kecil. Orang ego tinggi tak pernah bawa kita naik. Dia cuma nak pastikan kau sentiasa berada di bawah ego dia. Dalam hidup ni, kita bukan dibentuk oleh apa yang kita buat hari-hari, tapi siapa kita berkawan. Kalau circle kau berat, toksik, negatif, penuh drama, kau pun akan jadi versi paling lemah dalam diri kau. Kadang-kadang, untuk naik level ni bukan perlu tambah kawan baru, tapi perlu berani buang yang tak patut ada. Dan sekali kau berani buat benda tu, fokus kau jernih, hati kau pun tenang, hidup kau pun laju. Kalau kau setuju dengan pendapat ni, apa kata share video ni kepada kawan kerabat yang lain supaya dia orang tak tenggelam disebabkan orang yang tak patut ada.